Saya rasa sangat macam I'm really gonna miss the school rally because I think St. John's school rally must be the best. Pandang cikgu berada 2 tahun dekat sekolah ni, walaupun singkat perjalanan cikgu di SJR, tapi cikgu rasa sangat bangga. Segalanya bermula daripada inspirasi seorang guru. Guru sebagai pendidik bertanggungjawab sepenuhnya bukan sahaja memberi tunjuk ajar kepada anak murid, tetapi lebih daripada itu adalah guru haruslah memelihara kedudukan, martabat dan kemuliaan profesion perguruan yang memang dimuliakan oleh masyarakat. Tidak akan adanya doktor, guru bera, saintis, profesor dan sebagainya tanpa adanya didikan awal bermula dari seorang bergelar guru. Guru juga merupakan pengganti ibu bapa kita di sekolah. Peranan guru bukan sahaja untuk menyampaikan ilmu kepada murid, malah memastikan murid mempunyai sahaja serta daya saya. Guru merupakan tulang belakang dalam memastikan generasi baru yang lahir dapat sekaligus mendepani apa jua cabaran yang datang. Kunci kepada usaha untuk melahirkan insan berkualiti bergantung kepada kualiti insan guru itu sendiri. Insan yang mendidik, mengasuh dan membimbing kita sehingga kita dapat mencapai kejayaan, haruslah kita sanjung. Kesabaran dan kesungguhan mereka mendidik kita amatlah besar nilai. Seharusnya jasa itu dikenang sepanjang hayat. Wahai guru yang kami sayang, jutaan terima kasih kami ucapkan kerana tidak pernah jemu mendidik kami dengan sabar. Jasamu sungguh bererti kepada kami semua. Terima kasih Cikgu PDL Lampun. Meninggalkan St. John's Institution. Kita berasa amat terharu dengan keempat-empat guru yang selama ini begitu banyak membantu dan menyokong kami dalam proses memberikan sentuhan kepimpinan dan pengurusan serta pengorbanan mereka dalam mendidik pelajar lama berada di St. John's Institution. Ucap dalam satu majlis rasmi di SJI dan sangat sedih sebenarnya
bekerja di SJI adalah satu kelebihan lah berbanding dengan pergi sekolah-sekolah lain, sebab SJI dah ada prestige dia. Jadi bila cikgu datang dapat posting ke SJI sebagai PTA Koko, cikgu pun gerun sebenarnya nak masuk kawasan sekolah ni. SJI memang terkenal dengan Koko nombor 1. Tapi alhamdulillah sepanjang cikgu berada 2 tahun dekat SJI, cikgu telah mendapat kerjasama yang baik daripada semua cikgu-cikgu. Beri tepuk tangan kepada semua cikgu-cikgu. Dan juga dalam bidang akademik. Ada 5 orang kat sini? 5 M? Okey, saya mengharapkan kamu teruskan perjuangan untuk prinsip account. Walau siapa pun yang ganti, kamu tetap tunjukkan prestasi yang baik. Saya untuk berhijrah tu, saya angkat kaki satu keluar daripada St. John. Tapi saya hati dan berat masih lagi bersama St. John. Yeah! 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 Yeah!